Baik, usaha bagi mewujudkan pengkalan data bagi merekodkan tahap kesihatan masyarakat orang asli sukar berikutan kekerapan penghijrahan golongan tersebut ke lokasi lain. Jelas timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, sehingga kini hanya khidmat nasihat daripada aspek penjagaan kesihatan yang mampu diberikan kepada mereka supaya kehidupan yang lebih sihat dapat dibentuk. Tiap-tiap orang asli itu walaupun diambilkan data-datanya, ada yang banyak yang masuk dalam hutan belantara yang tidak dapat dikesan. Namun apa yang ni adalah satunya data untuk penyakit mereka, data untuk pelibatan mereka dan bagaimana mereka dalam kawasan rayau, mungkin diberikan satu tracking device. Tetapi kalau kita nak mengambil kira bahawa untuk menyerapkan mereka dalam pembangunan arus perdana, mereka juga ada cara gaya hidup yang berlainan, dan apabila kita menyusurkan banyak-banyak lagi yang paling asas untuk menjaga kesihatan diri, hygiene yang basic, itu macam gosok gigi, menguruskan ya cleanliness ya dengan izin, itu pun kita mendapati mereka mesti mengubah minda mereka untuk menerima itu. Ini adalah semuanya yang boleh kita lakukan, dan apakah kita boleh buatkan persekitaran itu memang betul, namun penerimaan mereka itulah ada salah satu daripada faktor penting mereka nak terima apakah nasihat kita yang kita berikan kepada mereka. Terima kasih. Jelas beliau lagi, penerimaan masyarakat asli dalam penjagaan kesihatan yang lebih sempurna amat penting dan bergantung kepada mereka sendiri. Datuk Seri Dr. Wan Azizah menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Ledang Said Ibrahim Said Noh. Said Ibrahim mempersoal cadangan kerajaan dalam mewujudkan sebuah pangkalan data bagi masyarakat orang asli untuk merekodkan tahap kesihatan mereka.